Tak sangka kita minggu ni boleh keluar lagi. Seronoknya, terima kasih. Very hot, Kak Shina. Actually, Adam ni kan macam Dracula. Dia kena matahari macam nak rasa nak mati. So, panas, you know. Kita rampu taste tak panas, man. Panas. Oh, ibu. Ibu ada sedap sikit, ibu. Let me show you. I see. The fire is very hot. Adam, the fire here is very hot. It's a good place for you. Okay. Oh, yes, sir. Notice there are two holes, but you did not see the two holes because the two holes do not exist. I'm dead now. Okay, right. Okay. I'm sad. A lot of bikini lah. Okay, all of you. This is not right. This is not right. You are doing the right. Me, I don't know. Dia kena makan. Dia kena orang lain makan. Kena apa senario ni? Pengalaman saya, go, Zahid, go. Zahid, lidah tertiwa, Zahid. Alamak. Saya tak nampak tu. Sabar, sabar. Nanti kita tambal. Sumpah, tak ada lupa. Tangan kita ke minyak, eh. Dua-dua belah. Tu kita massage dia. Massage. Kita massage dia urut-urut. Urut, jangan tak urut. Urut. Urut, Adam. Kasih lebar lagi. Adam ada fikir. Kasih leper. Siapa ni? Pasco. Kibat, Adam. You can do it. Kibar dalam, jangan berat lagi. Tak ada lagu rap. Bad. Pass one plate, boh. Pinggan satu. Bagi kat Adam. Dia tak boleh lah, Bu. Dia tak boleh makan ni. I don't know. That one, you masak, you makan. Go, Farah. Allah, Allah. I gentlenya. Allah, Allah. Tibai dia. Pukul, Farah. Pukul. Tibai dia. Roti cara. Nurul, ganas lagi Nurul, ganas lagi. Lagi Nurul. Bersama dan. Macam muka orang jerawat. Tapi ni dah dicuci ya. Kuat sikitlah. Tangan aku kuat lah Bella. Ya Allah, dah go. Wow, romantiknya cemburu air.